Berdasarkan kajian penduduk keluarga Malaysia yang telah dijalankan oleh LPKN pada tahun 2014, kadar penggunaan kontraseptif CPR mengikut jantina wanita berumur 15 hingga 49 tahun sekitar 50%, di mana Sarawak mencatatkan 47.1%, Perlis 45.5%, Perak 30.3%, dan seterusnya. Saya akan beri sebetul-betul ya. Dan begitu juga mengikut internet, China iaitu 62.1%, Melayu 50.6%, India 46.1%. Kadar CPR pula adalah lebih tinggi di kalangan mereka yang berumur antara 35 hingga 44 tahun berbanding dengan mereka yang lebih muda. Tidak banyak perbezaan terdapat dilihat mengikut tahap pendidikan wanita. Begitu juga tentang kadar keperluan kontraseptif yang mana dipenuhi di kalangan wanita berumur 15 hingga 49 tahun, didapati kadar ini telah berjaya mencatatkan penurunan daripada 24.7% pada tahun 2004 kepada 19.6% pada tahun 2014, di mana Kedah mencapai 29.0%, wilayah Persekutuan 28.8% dan Terengganu 26.1%. Seterusnya saya akan beri seterusnya panjang depan. Begitu juga berkaitan dengan kadar keperluan kontraseptif yang masih belum dipenuhi mengikut internet ialah India 21.8%, Melayu 20.1% dan China 12.1%. Dan kalau mengikut keperluan kontraseptif ini mengikut tahap pendidikan, pendidikan tinggi 16.5%, menengah 21.1% dan pendidikan rendah 20.1%. Kadar jumlah kesuburan negara pula TFR telah menurun dengan pesat sejak 4 dekad lalu, dengan 4 orang anak pada tahun 1980 menurun kepada 3.0 anak pada tahun 2000 dan 2.1 anak pada tahun 2010. Dan berdasarkan laporan perangkaan 2019 menunjukkan bahawa TFR negara kini berada pada paras 1.8 pada tahun 2018. Jadi kadar jumlah kesuburan TFR ini mengikut negeri, yang paling terendah kadar kesuburannya adalah Pulau Pinang 1.3%, dan yang paling tinggi kesuburannya Kelantan 3.0 dan Terengganu 3.1%. TFR mengikut internet ialah Bumi Putera 2.4%, paling tinggi China, kaum China 1.1% dan India 1.3%. Tania Petua, selain daripada mengambil langkah-langkah bagi mengurangkan kehamilan yang tidak terancang, kementerian juga telah memberi tumpuan kepada kesihatan reproduktif di kalangan pasangan yang telah berkahwin, dengan kita menyediakan 49 klinik Nur Sejahtera, begitu juga pusat keluarga bergerak, 15 buah pusat keluarga bergerak, dan begitu juga perkhidmatan keluarga di LPKN melalui atas talian. Jadi tujuan CPR ini adalah untuk membantu ibu bapa merancang kelahiran yang lebih baik bagi memastikan kesihatan kesejahteraan keluarga adalah terjamin. Dalam masa yang sama, kerajaan juga sentiasa berusaha untuk membantu meningkatkan kadar kesuburan rakyat di Malaysia. Dan dari punca kadar jumlah kesuburan yang semakin menurun akibat daripada gaya hidup yang diamalkan menjadi penyebab utama. Dan kajian berasaskan klien LPPKN mendapati 40% lelaki tidak subur, 20% wanita tidak subur, 20% pasangan tidak subur dan 10% tidak pasti. Terima kasih. Terima kasih. Ada soalan tambahan? Terima kasih. Terima kasih. Betul. Terima kasih Timbalan Menteri. Saya mohon diberikan senarai yang terperinci. Timbalan Menteri, sebenarnya di antara negara-negara ASEAN, Malaysia ni di bahagian kontraseptif prevalence ni boleh kira yang paling rendah, dan kita hanya lebih tinggi daripada negara-negara contohnya Afrika. Maka di sini saya nak tanya, kalau mengikut catatan dulu LPPKN, di mana kadar penerimaan perancangan keluarga, family planning, proportional, Kelantan dan Terengganu boleh mencatat kadar yang paling rendah. Tetapi saya tak berapa pasti kadar terkini. Saya minta kalau boleh Timbalan Menteri bagi senarai yang terkini dan juga jelaskan bagaimana kita boleh mempertingkatkan kadar penerimaan acceptance of the perancangan family planning ni bagi negeri-negeri yang rendah ni. Terima kasih. Terima kasih. Terima kasih. Data-data semua ada, kita akan bagi secara bertulis. Saya tidak baca sebab masa tidak mengizinkan. Dan kita lihat memang Terengganu mencapai 26.1%.
Dan kalau kita lihat dari segala usaha-usaha yang kita buat, ialah kita memberi kesedaran terutama kepada keluarga ini untuk mereka mendapat maklumat supaya mereka yang mempunyai kesedaran tinggi, bagi mereka yang untuk mereka tidak merancang untuk hamil tapi tidak menggunakan suaran kaedah ini, supaya mereka lebih tahu bagaimana caranya. Jadi di samping itu kita mengadakan pelbagai program yang kita buat untuk kita memberi nasihat dan perkhidmatan selain daripada klinik LPPKN yang kita ada, program klinik Neo Sejahtera yang kita sediakan. Begitu juga kita mengadakan banyak program untuk kita memberi kesedaran kepada golongan ini. Jadi bersama juga dengan kerjasama daripada KKM, kerjasama juga daripada NGO untuk memastikan mereka ini mendapat maklumat yang tepat bagaimana untuk merancang keluarga mereka yang terbaik. InsyaAllah maklumat yang YB perlukan kita akan beri secara detail, secara bertulis. Terima kasih. Terima kasih Yang Mohamad. Yang Mohamad semua, sekarang tamatlah sesi untuk waktu pertanyaan-pertanyaan bagi jawab lisan pada hari ini. Terima kasih semua.